Yes, I. I'd like to report someone just got beaten up at Tampines Sun Plaza Park. Yeah, casualty is suffering multiple bruises and cuts on the face. Kau tahu apa makna keadilan? Keadilan makna kita ada tanggungjawab kepada setiap masyarakat. Aku tak kisah kalau OP itu pengedar ke, perogol ke, penyamun ke, kita tetap kena siasat. Kalau orang kat negeri ini boleh buat suka-suka hati diorang, negeri ini akan jadi huru-hara. Kau tahu tak? Please! Put down your weapon. Put down your weapon! Objek apa yang boleh menyebabkan luka macam tu? Batu. Batu yang keras, marble, sea stone. Cepat, cuma title future sister-in-law. Cantik mana ni? Nothing special. Julia, apa tu? Saleh, pergi hospital. I need to see somebody. Sejora. Okay, remember, mesti makan ubat. No, don't work too hard, relax. Dan kalau boleh, you jangan marah-marah. Nanti cepat tua. Baiklah, saya akan terima nasihat awak, Dr. Taufik. Cuma saya rasa kalau kita tak berusaha, kita akan ketinggalan dalam banyak aspek. Betul tak? Okay. Yalah, macam doktor. Kalau doktor tak berusaha, masakan doktor jadi doktor sekarang ini? Betul tak? Dan saya percaya, mak doktor mesti banyak berikan galakan untuk doktor belajar bersungguh-sungguh. Kalau tak, akan boleh berjaya. Okay, Cik Juara, jangan lupa appointment kita next week. Jangan lupa makan ubat. Kalau ada apa-apa important, you give me a call. Okey. Minggu depan kalau saya datang, tolong jangan transfer saya macam hari ini. Bukan saya cakap Dr. Taufik ni tak bagus. Cuma saya dah biasa dengan Dr. Fauzi. Dan kalau Dr. Taufik boleh bercakap lebih sikit dan lebih teliti tentang... Dr. Taufik? Bukan jumpa Dr. Fauzi? Nanti kita jumpa Dr. Fauzi. Sekarang, I nak pastikan sesuatu dulu. Julia? Buat apa kat sini? Oh, hai. Kita nak pergi jumpa Dr. Fauzi. So, just passing by, nak cakap hai. Oh, okay. Hi. You want to come in? No, kita nak kena pergi dulu. So, aku jumpa kau for lunch again. Okay, call me. Okay. Bye. Bye. Dr. Abbas Mazuki, pakar bedah, mati kerana sakit jantung pada usia 40 tahun. Meninggalkan isteri Kalsum Abbas dan anak lelaki 12 tahun, Taufik Abbas. Dr. Taufik Abbas menerima anugerah cemerlang dalam kaji selidiknya tentang Post-Traumatic Stress Disorder, PTSD. Dr. Taufik Abbas teladan yatim piatu yang berjaya dalam dunia psikologi. Bang, Nina keluar dulu lah. Baru balik kerja dah nak keluar. Lawan-lawan ni nak pergi mana? Nina nak pergi karaoke dengan Nina. Ingatkan baru break dengan Taufik dan nak keluar dengan dia. Taklah, dah break up kan. Okeylah, nanti adik dah habis, adik call abang, okey? Abang ambil. Tak payahlah, Nina boleh balik sendiri. Okeylah. Adik. Sorry. Abang nak tanya.
adik tahu apa-apa tentang Taufik tak? Kenapa? Tak apalah, nanti abang cerita Mari jalan. Bye. Saya Sarjan Julia. Ini Sarjan Saleh. Kita datang nak jumpa Dr. Fauzi. Is he in? Dr. Fauzi kat Bali. Dia tengah attend conference. Bila dah balik ya? Conference dia 3 hari, tapi tak tahu kalau dia balik office lepas tu ke tak lah. Okay, can you give us a call kalau dia dah balik? Okey, boleh. Thank you. Julia, you rasa Dr. Fauzi yang kau ke? Dua-dua patient dia. Tak tahu pula. Kita kena tunggu Dr. Fauzi. Dia ni seorang pakar yang dah lama kerja kat hospital ni. Kenapa tiba-tiba jadi pembunuh kan? Tak ada logik. We just have to wait for him and get more information. How's work? It was okay. Busy as usual. Busy buat apa? Busy kerja lah, bukan macam you. You very free kan? Kak Julia. Lina buat apa kat sini? Abang kata Lina nak pergi karaoke kan? Ni Nina. Tapi Lina nak ajak Kak Julia dengan abang sekali. Abang kan ada performance. Kak Julia. Kakak tak pandai nyanyi. Suka-suka je, boleh lah. Tak apalah, adik pergi je dengan kawan-kawan adik. Nanti adik dah habis, adik call abang, okey? Okey. Kau ada kat mana? Belakang je. Okeylah. Okay. Bye-bye. Bye-bye. Ikutlah. Tak nak lah. Nanti I nyanyi dengan you on stage. Okey, I nak naik stage sekarang ni. I panggil you naik Okay, 5 minutes. Make sure. Okay. Rasa nanti I message abang I bagus lah. Tak ada boring lah. Wah, ni suara you is very nice, no? I nak nyanyi lagu apa? Zazie. Tak nak kalah suara dia. Kasih habis aku pergi dulu lah, please. Nak kencing lah. Tak ada kau pergi dulu lah. Kat belakang je pun. Okey lah. Okey. Kau orderkan aku lagi satu orange juice Lagi satu, okey. Sekejap korang. Terima kasih. Tadi Lina SMS. Dia tengah tunggu kita. Cepat nak habis. Are we going? Ya, okeylah. Let's go. Okay. Macam mana perform tadi tu? Semalam better.
Tiga. Tak penantian. Hai guys. Hai. Salina mana? Ada pergi toilet. Oh, okey. Sampai kapan aku harus bertahan saat kau jauh di sana rasa cemburu. Abang Aidil, nyanyilah. Please. Tak apalah, abang dah satu malam dah nyanyi tadi. Please, satu je. Just one song for us. Please. Okey lah. Just song for you. okay? Sejak pertemuan itu, hatiku berkata ingin mengenalimu. Setiap malam. Salina dah lama pergi toilet? Dah lama juga. I call. I check. Salina? Tak ada orang kat dalam. Tak ada orang? Tak ada orang. Tak, I try call dia. Tak angkat pun. Mana pula dia pergi ni? Mungkin ada toilet lain. Mungkin dia pergi toilet lain. No. Dia mesti dah keluar daripada sini. Kita cek kat tempat lain. Dia. Try call Lina ke apalah. Hai Nina, Abang Adil ni. Salina dah patah balik? Tak ada. Tak, belum jumpa lagi. Tadi dia pergi toilet dengan siapa? Seorang? Okeylah, tak apalah. Kalau dia patah balik, call abang Thanks. Dia. Kau bagi kita balik dulu. Maybe Salina dah dekat rumah. No. Salina takkan buat macam ni. I tahu dia. Mesti ada benda tak kena. Kita cari lagi.
Dia. Relax lah. Salina kan dah besar. Dia ada nombor Taufik tak? I nak call dia. I nak tanya dia mana dia bawa Salina. Apa you cakap ni? Fine. I call dia, okay? I tanya. Hello, Taufik. Sorry to call you at this hour. Hai, Julia. Tak ada. I want to check. Kau ada jumpa Selina malam ni? Tak ada. Actually, we woke up. Yeah, I know. Tapi just checking. Maybe Selina ada jumpa, jumpa you. Tak? Tak adalah. Adil dan Mi, kita tengah cari Selina sekarang. Kenapa? Kita balik rumah ke? Tak adalah. It's alright. We'll look for her. Good night. Okay. Take care. Apa dia cakap? Korang tak jumpa lah. Bohong! You jangan prejudice boleh tak? I prejudice. I memang tak percaya kat dia. Daripada first time I nampak dia, I memang tak percaya kat dia. You just relax, okay? Kita balik sekarang and like I said, mungkin Salina dah kat rumah. Inspektor, saya tahu belum lagi 24 jam. Tapi Inspektor sendiri tahu kan, kalau tak betul saya takkan buat polis report. Okey. Aku faham. Tapi biar polis siasat dulu. Okey? Adil. Ni ada apa-apa jadi pada Salina tak? I know her very well. So far dia tak ada apa-apa masalah dengan kawan-kawan dia ke, dengan budak-budak kerja dia ke. Cuma Taufik, dia baru break up dengan Taufik. So, what are you trying to say? Boleh tak kalau kita pergi rumah Taufik tengok Salina dekat situ tak? Dia, kenapa you asyik nak suspect Taufik ni? Okay? He's someone that you can trust. I don't trust him. Anyway, selain daripada saya, Taufik adalah orang yang paling terdekat dengan Salina, betul tak? Shouldn't we investigate the ones who's close to her? Orang yang terdekat. Habis, Maksud, Maklum, tu semua tak payah siasat. You rasa dia nak buat apa-apa ke kat dia? Ya, kenapa you asyik backing Taufik sini? Okey guys. Terlibat. Biar aku pergi rumah Taufik dengan Adil. Tengok Salina ada ke tak ada. Kalau confirm dia tak ada, that means cepat-cepat terbukti yang Taufik tak involved. Fair? Fair? Thank you. Kak Marina, boleh tolong analyse Manik ni? Ini untuk kes apa? Kes Kartini dan Maya. Manik ni tengok macam biasa je. Jumpa Manik ni kat rumah Maya. Tolong kesan material dia. Pasal kawan I pun ada benda macam ni. And also maybe ada fingerprint on Manik ni. Okay, I can check on the material. Tapi dengan mata kasar, benda ni mungkin marble atau plastik. Dan saiz dia kecil. So kalau nak fingerprints, susah sikit lah. Kalau dapat pun very partial. But I see what I can do. Thanks, Kak Marina. And I dengar Salina hilang. Salina tiba-tiba hilang. Adil tengah risau sekarang. But the team is working on it now, so hopefully they find something. Yeah, let's hope nothing serious happened to her. Yeah. Okay, anyways, I gotta go now, okay? Okay. Thanks. Yeah. Yeah, coming. Dr. Taufik, Inspektor Roslan CID. Boleh kita masuk? Okay. Silakan. Dr. Taufik, Salina dah hilang. Awak nampak dia? Tak. Tak tahu. Semalam awak dekat mana? Kat rumah. Ada saksi?
Tak ada, I live alone. Aku nak check rumah ni. Taufik, sabar. Adel ni bukan polis kan? So, inspektor bawa dia tak ikut prosedur. Dr. Taufik, very good. You know the law. Tapi Aidil dah buat police report dan dia syaki yang adik dia ada dalam rumah awak. Jadi saya bawa dia ke sini untuk bertemu dengan awak. Itu tak salah, it's within the law. Okey, boleh diterima. Warren? Tak ada warrant. Taufik, kau jangan buang masa boleh tak? Daripada first time aku nampak kau nak baik-baik dengan adik aku. Aku memang dah tak percaya kau faham tak? Okey. Abang yang sayang sangat adik dia. Dah sampai kan? Silakan. Ada. Dalam tak ada. Kau dah okey? Dah puas? Okey dah. Okey, come. So macam mana? Jumpa? Positif. Dr. Taufik, thank you for your cooperation. Tak apa. Saya memang suka membantu dan menolong polis dalam siasatan. Missing person Johara Muhammad Ayub. Profil dia sama dengan Maya dan Kartini. So, I rasa mungkin dia kena kidnap dengan pembunuh yang sama. Jadi kita kena cepat dapatkan pembunuh ni sebelum Johara dibunuh. Okey. Tapi ni, apa kena-mena Salina dengan pembunuh? Sebab kalau tengok, profil dia lain kan? Betul tak? Ya. Kita belum pasti sama ada Salina kena tangkap by the same person. Sebab memang profil dia lain dengan ni tiga. Okey. Johara dia pun jumpa doktor psikologi. Betul tak? So maybe pembunuh have some kind of special relationship with the doctor or dengan pakar-pakar psikologi lain within the hospital. Most probably. Elizan, kau ada point kat situ. Make sense. Ni Dr. Fauzi dah balik daripada conference belum? Saya dah suruh hospital inform kita as soon as Dr. Fauzi balik. Oh, Inspektor, I jumpa sebiji Manik ni kat rumah Maya. I dah hantar ke lab for analysis and Marina is still working on it. Okay, Salih. CCTV tempat last kali Salina hilang macam mana? Dah dapat? They're sending them over now. Okay guys, listen up. Sekarang kita tak tahu sebab dan bila pembunuh ni nak bunuh lagi. And what triggers him untuk kill. So, kita kena bertindak dengan cepat. Lagi satu, apa yang kita tahu, pembunuh ni bunuh dengan cara primitif, old school, pakai batu dengan tali rock climbing. Itu je kita tahu. Right? Macam ni, masih lagi search? Ya, I dah check through kita punya data bank, nothing. No match. Sekarang searching through ICA.
But it's going to take a long time tau. But I've got to run through millions of fingerprint. Okey, tak apa. Aku tunggu kau punya report. Dah. Hai Tajul, I need your help. Ya, tolong cekkan kereta ni yang I baru send kat you. Cekkan plate number dia, registered under nama siapa, please. Urgent, yeah. Please, thank you. Alisa, Salina dipapa ke kereta ni kat kapak. Number plate SKD 3250Z. Ini kereta juara Mama Ayub. Mangsa culik yang ketiga tu? So, pembunuh apa? Dia gunakan kereta mangsa? Siapa yang Salina kenal Kesian dia. Baru nak mulakan hidup baru, kena lagi. Boleh macam? Apa kau dapat? Sir, kita dah cek CCTV. Salina naik kereta juara. So we have a strong reason to believe yang kidnapper diorang sama. Means Juara kenal orang ni. That's why dia drive kereta Juara. Macam tu. Okey, sir. Tapi kan, Salina, dia tak ada kena-mengena dengan Juara tau. So, macam mana diorang boleh kenal orang yang sama? That's a very good point. Saleh, kau dah cek dengan hospital tu? Siapa diorang punya doktor psikologi? Dah, semua patient Dr. Fauzi. Tapi yang pelik, sir, mangsa ketiga, Juara. Dia last kali jumpa Dr. Taufik. Dr. Taufik? Okey. So, macam mana pula sekarang Dr. Taufik terlibat dalam cerita ni sekarang? Explain kat aku. That's not all, sir. Mangsa pertama, Kartini and Maya. Dua-dua last kali jumpa Dr. Taufik. Apparently, bila Dr. Fauzi pergi seminar ke apa, Dr. Taufik will take over the case. The file will be transferred to him. Oh. Okey, tak apa. Call Dr. Taufik. Bawa masuk office untuk membantu siasatan. Yes, sir. And one more thing. Call Juara punya boyfriend juga masuk office. Yes, sir. Julia mana? Nak nampak dia apa? Julia dia pergi jumpa Dr. Taufik nak minta opinion pasal kes. So, Julia tahu ke yang ketiga-tiga mangsa tu patient Dr. Taufik? Dia tak tahu, sir. Kita baru je dapat confirmation daripada pihak hospital. After we get the warrant to release the information. Oh. Dr. Fauzi macam mana? Dah balik daripada Bali? Tak. Itu sebab kita keluarkan warrant. Okay. Good job, Lisa. Kali ni, you pula minta tolong daripada I. Okay, Taufik. First of all, on behalf of Adil, I nak minta maaf. Kenapa pula you yang minta maaf? Tak adalah, si Adil ni dia sayang sangat kat adik dia. So, bila Salina hilang, dia macam tak tentu arah. So, you nak minta tolong apa daripada I? Hello? Hai, dia kat mana? I tengah kerja. Oh, I nak jumpa you sekarang boleh tak? Kita jumpa malam ni boleh? Okay, tak apalah. Kenapa cakap kerja? I tak bohong. I tengah kerja apa ni? Kan I nak minta you opinion on the case. Okey. You kena lihat daripada perspektif pembunuh. You juga kena kenal pasti behavior wanita-wanita yang menyinggung perasaan pembunuh. Always remember, act of repetition selalunya memberi ketenangan dan juga kepuasan untuk si pembunuh.
Actually, I pun fikir sama. Tapi kan, kenapa tiba-tiba the killer nak kidnap someone yang lain dari victim lain? Well, things happen. Just bad luck. I know kita tengah cakap pasal Salina kan? I pun risau tentang dia. But there's nothing I can do. I'm just giving you my most professional opinion. That's all. It sounds cool. But I care. I seriously do. Okay, lepas you makan, kita can go back to my office. We can discuss more. Okay. It's, you know... Adil, apa kau buat ni? Mana adik aku? Dia! You ni kenapa? You bring into people's office. Habis sekarang you nak kasar dengan orang. I kasar. He kidnapped Salina. Do you have any proof? I don't need any proof lah. It's obvious dia yang buat. Can you be more reasonable or not? Reasonable? You nak I reasonable? You want me to be reasonable? Yeah. I sibuk macam ni. You buat apa? You sibuk hiding dengan dia. You just don't care, don't you? Yes, it's my problem. It's not your problem. So now what? You nak arrest I, ha? Sarjan Julia? Kau nak tanya dia dulu? Tak nak arrest kan? Okay, fine. I'm sorry, Taufik. Inspektor kena siasat Taufik. Saya rasa dia mesti ada kena-mengena dengan kes serial killer ni. Okey. Adil. Kau kena trust aku on this one. Aku akan cuba sedaya upaya aku untuk selamatkan Salina. Besok kita panggil Dr. Taufik. Sebab dia tahu semua mangsa-mangsa.
Ni info-info pasal Taufik. Saya rasa inspektor kena minta tolong Australian Police. Tengok apa yang betul-betul jadi kat sana. Okay, I'll go through this. Adil, dengar sini. Trust me, okay? Inspektor. Itu adik saya. Dia dah menderita. Daripada dulu lagi dia menderita. Ni pun dia baru keluar daripada bayangan hitam. Lepas tu dia hilang. Saya kena investigate, Mister. Okay, Adil. Aku faham. Awak confirm ni kereta juara? Betul. Ini kereta Ju. Macam mana awak tahu juara hilang? Sepatutnya hari itu dia ada janji makan malam dengan saya. Tapi dia tak muncul-muncul. Ju tak macam gitu orang dia. Kalau janji, dia mesti tepati. Okey. Awak tahu tak kalau Ju ada kenal sesiapa yang tak puas hati dengan dia atau tak suka dia? Tak ada. Tapi kadang-kadang saya ni pun rasa rimas juga dengan dia ni. Dia ni suka mengkritik orang. Betulkan cakap orang. Macam apa yang dia cakap tu semuanya betul. Jadi awak pun rasa bosan lah dengan dia? Apa maksud saja ni? Tak ada apa. Soalan je. Elisa, betul ke report ni? Yep. Dr. Taufik kenal all of them. Okey, tengok Kartini dengan Maya, dua-dua pernah jumpa Dr. Taufik on 2 dates selepas 3 minggu. And then there's Juara. Dia jumpa yesterday morning. He's the patient yang transferred from Dr. Fauzi. And then there's Salina, Dr. Taufik's girlfriend. Taufik tak cakap dia kenal orang. Petang tadi you jumpa dia pasal apa Oh, I tanya dia pasal kes ni. Minta dia tolong analyse something because I wasn't sure. Well, we are bringing him in tomorrow. You want to be around? Yeah. Okay. Balik dulu Okay. Bye. Bye.
I do care about Salina. Salina bagaikan adik Julia juga. Harap kita akan jumpa Salina secepat mungkin. You jaga diri baik-baik. Everyone in the team is your friend. And you're not alone. Love you.